korang mesti nak buat video, korang nak letak background music yang best, betul tak? And korang mesti pelik juga, kenapa kebanyakan video-video kat YouTube ataupun kat Facebook diorang tak pakai macam lagu-lagu mainstream, macam lagu Siti Nurhaliza ke, lagu-lagu yang famous lah. And kepada korang yang baru nak start buat video, mesti korang nak tahu kat mana tempat yang terbaik untuk dapatkan lagu background music. So kalau korang nak tahu semua benda tu, korang kena tengok video ni sampai habis. About to leave, already packing, come with me. Assalamualaikum guys, welcome back to my channel. Kepada korang yang baru tengok video aku, nama aku Muhammad Hasif bin Mahiran bin Hussein bin Khamis, tapi korang boleh panggil Hasif Mahiran je. Kepada korang yang dah subscribe channel aku, thank you very much sebab sudi support video-video aku supaya aku lagi semangat, motivate untuk keluarkan next video. Bagi aku, elemen music ataupun background music dalam satu video tu memang penting sebab nak hidupkan video tu. Lagi-lagi kalau korang jenis yang travel vlogger ataupun korang yang selalu buat vlog. And aku pernah jumpa orang, dia kena cari lagu dulu, lepas tu dah jumpa lagu yang best, baru dia macam dapat idea nak buat vlog macam mana. So kau nampak tak pentingnya nak ada background music tu. Jadi soalan dia, kat mana kita nak cari background music ni semua? Okay, sebelum kita masuk soalan tu, aku nak korang semua faham, terutama yang baru nak start buat video kat YouTube ke kat Facebook ke, kita kalau nak letak background music, kita macam tak boleh, kita tak boleh sesuka hati je nak pilih lagu yang kita suka. Maknanya lagu mainstream yang kita suka. Contoh macam kita ada suka lagu Siti Nurhaliza kan. So kita macam, oh lagu Siti ni memang kena lah dengan video kahwin aku, so aku macam nak letak dalam video aku. Guys, tak boleh guys, sebab lagu-lagu ni ada copyright. So bila ada copyright ni, bila kau produce video gunakan lagu yang ada copyright, nanti bila macam engkau dah layak untuk monetize. Monetize ni adalah satu cara kita nak dapat duit daripada video yang kita buat lah. Contoh kat YouTube, iklan yang keluar dekat video tu, kita akan dapat duit sikit-sikit. So kalau bila kita kena copyright claim, selalunya duit tu takkan masuk kat kita. Mungkin dia benarkan kita pakai lagu tu, tapi apa-apa profit yang kita dapat daripada video tu, orang yang claim tu akan dapat. So korang nak ke buat video penat-penat, edit penat-penat, lepas tu orang lain dapat video korang? Kalau korang jenis yang macam buat video suka-suka, tak kisah, tak apalah, boleh lah nak guna lagu mainstream ke apa kan, korang tak payah risau. Okay, copyright claim tak apa lagi. Kalau korang kena kat YouTube, kalau korang kena copyright strike, 3 kali korang kena copyright strike, korang punya account YouTube terus kena delete. So korang kalau nak pilih nak masukkan lagu ke, gambar ke, video ke, pastikan korang cari yang bukan copyright. So baru aku nak jawab soalan tadi, mana kita nak cari audio ataupun background music yang kita boleh pakai untuk video kita. Nak cari audio ni senang je, ada dua tempat, satu yang berbayar, satu yang free. Aku pergi yang free dulu. Kalau yang free ni senangnya, dekat YouTube dengan Facebook, dua-dua ada audio library. Kalau macam kat YouTube, korang pergi dekat dia punya dashboard, dekat situ ada audio library, kau boleh pilih mana-mana lagu korang nak, and then korang boleh download, korang boleh pakai tanpa korang risau kalau dia takkan berlaku apa-apa claim, sebab itu memang YouTube dia bagi. Tapi korang kena faham audio library YouTube bukan yang korang pergi channel yang tulis non-copyright, lepas tu free, non-copyright, itu bukan itu selalu scam tau. Dia tulis non-copyright, mula-mula korang pakai boleh, lepas 2-3 bulan tiba-tiba korang kena copyright claim. So aku tak cadangkan korang pergi channel cari music yang tulis free copyright music, jangan-jangan. Korang kalau betul nak free, korang memang kena pakai audio library yang ada dekat dashboard YouTube korang. Kalau korang macam baru start, aku memang cadangkan lah korang guna yang audio library kat YouTube ni, sebab free je kan. Korang buat je video, cari. Okay, satu masalah bila free ni, tak banyak lah pilihan. Pilihan banyak tapi tak banyak yang best-best. So korang cuba try yang terbaik, cari yang korang rasa sesuai dengan background music korang. Okay, ada lagi satu tempat korang boleh cari lagu free yang agak okay. Contoh macam The Fat aku lupalah nama dia, Fat Red ke? Tak apa, nanti aku letak dekat description kat bawah, korang boleh tengok channel tu. Korang memang boleh pakai audio yang dibuat, dia memang buat free, korang boleh pakai. Tapi baca description dia apa yang dia suruh buat. So kat situ okey lah, maknanya pilihan dia tak banyak tapi lagu-lagu dia best. Okay, itu yang free. So bagi korang yang nak audio library free, ingat apa aku cakap, jangan pakai yang kat channel YouTube dia tulis audio library
free copyright music, jangan. Sebab dah ramai kena scam. Sebab mula-mula pakai, lepas 2-3 bulan, kadang-kadang lepas 2 tahun tiba-tiba dia claim. Aku tak tahu macam mana benda tu boleh jadi. Kalau nak tahu apa ni, lagu tu ada copyright ke tak, okay, salah satu cara yang korang boleh tengok, korang tengok kat description tu, kat bawah tu dia macam YouTube, dia memang dah ada label kat situ, lagu tu dari mana semua. So dari situ kau tahu, dia tulis free copyright tapi sebenarnya memang ada copyright, so tak boleh pakai. Senang cerita nak selamat, jangan pakai, just pakai audio library yang ada dekat YouTube dashboard ataupun channel yang Fat Rat tu aku cakap, ada kat description nanti. Okey, sumber yang kedua korang boleh dapatkan daripada tempat ataupun laman web yang berbayar, third party yang berbayar. Mungkin korang kena bayar subscription bulanan ataupun bayar setahun terus, ataupun korang boleh beli satu lagu. Tapi selalunya yang jual satu lagu ni harga dia lebih kurang macam kau bayar sebulan untuk subscribe kat satu tempat third party tu. So better aku cadangkan kalau kau nak subscribe, subscribe terus yang bayar bulan-bulan. Sebab bagi aku lagi berbaloi daripada korang beli satu lagu tapi harga dia macam bayar subscription bulanan. Third party banyak sebenarnya yang free copyright music, free royalty copyright music. Antaranya Music Bed, Artlist dengan Epidemic Sound. Tapi hari ni aku nak cerita lebih kepada Epidemic Sound sebab aku pernah pakai Epidemic Sound. And kalau korang nak tahu, kebanyakan YouTuber ataupun content creator kat luar sana memang gunakan Epidemic Sound untuk dapatkan lagu-lagu free copyright. So diorang tak risau kalau apa-apa jadi, tak ada copyright claim, takkan berlaku copyright claim. Diorang bila nak monetize video diorang, tak ada masalah. Kalau berbayar ni, maknanya korang kena subscribe lah. Macam aku cakap tadi, bayar bulanan atau bayar setahun. Kalau tak silap aku, korang yang pakai Adobe Premiere Pro yang baru, aku rasa Epidemic Sound memang dah collaborate dengan Adobe Premiere Pro. Aku tak tahu sebab aku tak pakai Adobe Premiere Pro. Korang boleh check. Sebab kalau dah boleh pakai yang siapa yang subscribe Adobe Premiere Pro yang dah ada dengan Epidemic Sound, tak payahlah korang nak apa subscribe lagi Epidemic Sound. Bagi aku, kalau korang yang nak subscribe untuk lagu-lagu yang berbayar ni, pastikan korang memang dah ada maslahat untuk buat video selalu. So bila korang bayar tiap-tiap bulan tu, taklah terasa sangat kan. Macam Epidemic Sound, kalau untuk personal, dia boleh pergi kat, boleh gunakan untuk YouTube channel kita, Facebook kita, ataupun Twitch, ataupun podcast yang kita ada, dalam $15 sebulan ataupun lebih kurang dalam RM65 ke RM70 sebulan. Dia berubah-ubah lah sebab nilai tak sama kan. And Epidemic Sound ni dia ada banyak tau. Dia ada macam dah, kalau tak silap aku, ada dalam 30,000 lebih list lagu and 64,000 sound effect. So korang boleh pilih mana yang korang nak. Tapi nanti bila Epidemic Sound ni korang pakai, kalau first time korang pakai, korang macam tak tahu tau macam nak pakai lagu apa. So kalau macam aku, aku pergi dekat YouTube channel, ada Epidemic Electric, Epidemic Pop. Korang boleh cari kat situ, aku akan tekan tengok video dia, aku akan pilih most popular video yang orang selalu pakai lagu-lagu diorang. So bila korang ada Epidemic Sound, korang boleh buat lagu macam ni. My life was great till you added colors. Like the moon needs the sun, we don't care about the others. You set my world on fire. You're my heart's desire. Just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. And korang boleh buat video dengan lagu macam ni. Terbaik untuk korang yang nak cuba Epidemic Sound free, sekarang dia ada promotion untuk 30 hari free trial. Korang just kena sign up. Sign up ni maksudnya korang daftar, korang still kena, dia macam Netflix lah. Kalau nak daftar, dia kena masukkan korang punya info dulu, info credit card atau debit card korang dulu. So dia akan automatic potong untuk next bulan kalau korang apa macam nak teruskan. Tapi kalau korang tak nak teruskan, korang jangan risau, Epidemic Sound korang boleh cancel je, tak ada masalah. And antara soalan yang orang ramai tanya, macam Epidemic Sound,
Contoh kita dah pakai free sebulan, lepas tu kita cancel. Macam mana dengan audio atau lagu yang kita pakai untuk background music kita? Nanti kena claim copyright ke kalau kita stop? Tak. Aku dah baca dia punya peraturan. Selagi korang upload video tu sebelum korang cancel, so dia tak ada copyright claim issue. Termasuk kalau kau dah subscribe 2-3 bulan, lepas tu kau rasa tak nak, kau cancel, video mana yang korang upload sebelum korang cancel, tak ada masalah copyright, boleh teruskan macam biasa. Kepada korang yang nak dapatkan yang 30 hari trial free tu, korang boleh dapatkan link dekat bawah description aku. Aku ada letakkan link kat situ. Aku tak dibayar, ni bukan video sponsor daripada Epidemic Sound, tapi ada referral daripada aku. So mana yang dapatkan cuba 30 hari percuma tu, korang tekan link kat bawah, daftar macam biasa, and korang enjoy, pilih lagu yang korang nak gunakan untuk video korang.